Ini mesin DQ 180 biji terbakar. Okey. Ni cara untuk kita nak pasang mesin ni lah. So dia datang memang macam ni. So kita nampak kat sini, ni tengah dia. So ini benda ni plate ni wajib. Wajib masuk. Okey, kita masukkan dia sehingga dia dia rapat. Kita pusing nampak. Dia bunyi tap nampak. Kalau macam ni ni rapat. Okey. Lepas kita masukkan ni, kalau untuk buat krepek ke apa, krepek pisang, krepek prayer pakai yang ni. Okey, ni belah dalam, ni belah luar. Okey, masuk pun kena bagi sama juga ni dengan ni, sama dengan ni. Okey, ni masuk macam ni. Okay. So kena masuk sampai rapat nampak. Tak macam ni. Ni rapat lah. Kalau macam ni dia tak masuk. Dia tak boleh masuk. Tak masuk. Nak tutup pun tak boleh. So kena bagi rapat. Okay, baru boleh tutup. Baru boleh tutup lah. So kita on switch. Ada kena tak? Ada. Okay. On off tu pakai. Ni on off pun pakai ni. Maksudnya kalau kita nak off pun boleh pakai ni. Okay, contoh kan. Ni mesin ni jalan. Kalau kita nak off, kita boleh tarik. Nampak? Nampak? So bila nak on, just tolak je, push down. Okay, nampak dekat kerja sekarang. Okay. So kalau nak off, tarik ni. Untuk nak tukar mata, tutup dulu plug untuk keselamatan. Okay, boleh cabut macam ni. Cabut. Kalau nak basuh, cabut. Cabut ni. Boleh lap kawasan ni. Okay, itu saja. Thank you.